Ini kat mana? Ini. Ini? Mm-mm. Ni main betul ke? Dia main ke tak main lah? Main kulim. Kau mana ada? Haa, dunia berbeza-beza. Dunia saya lain, dunia Zakwan lain. Jadi apa komen tadi? Mantap. Mantap. Terus follow Zakwan. Markah selamat. Duduk dia elok dengan guruk dengan anak amat belum. Sari bulan. Doakan Kak Ruby 15. 12. 13. Haa. Kak Ruby baru lepas, lagi hari lepas. Kita orang. Filter. Tak ada filter. Tak ada, tak ada. Aku tak ada filter, aku original. Tak, kau tak ada filter ke? Tapi tu. Tapi kenapa macam